Baik, hari ini kita akan dengar berkenaan dengan saranan bekas pesakit kanser yang mengamalkan Bibik Shakley untuk kanser, dan beliau rasa perubahan yang sangat ketara dalam kehidupan seharian dan badan beliau sendiri. So, Puan Lin, apa yang Puan Lin rasa selepas mengamalkan Bibik Shakley ini, dan apa saranan terhadap orang yang melihat kepada video kita hari ini? Terutamanya kepada mereka yang baru saja tahu mereka kena kanser, ataupun mereka yang baru sahaja menjalani pembedahan, membuang kanser atau tumor tersebut, ataupun kepada mereka di luar sana yang mereka dah ambil rawatan-rawatan berkenaan dengan kanser, kemo, radioaktif tu, mereka nak dengar apa saranan Puan Lin pada mereka? Baik, sebenarnya saya sarankan agar anda yang disahkan ada kanser ataupun baru saja menjalani pembedahan atau rawatan kemo atau rawatan radioaktif, ya, saya sarankan agar anda cuba amalkan Bibik Shakley ini sebelum merebak, sebelum sel-sel kanser itu merebak. Sebab pada saya lah, walaupun anda dah menjalani pembedahan dan rawatan kanser, tak semestinya sel-sel itu semua akan dimusnahkan dalam rawatan tersebut. Jadi dengan suplemen Bivix ini, insyaAllah ia dapat membantu memusnahkan dan memberikan tenaga kepada kita, okay, yang telah menjalani rawatan tersebut. Itu Puan Lin sendiri rasa lepas amalkan Bivix Shakley ini, memang rasa badan lebih bertenaga. Walaupun dah mengalami rawatan kan, rasa lebih bertenaga dan rasa lebih sihat. Betul? Ya, yeah, insyaAllah betul. Selepas mengamalkan Bivix ni, saya dapat rasakan badan saya lebih banyak berubahlah dari segi tenaga dan dari segi tidur saya, masa yang di... So, apa yang berlaku kalau anda baru saja disahkan oleh doktor, berapa stage pun, stage 1, stage 2, stage 3, stage 4, ataupun baru saja menjalankan pembedahan atau rawatan berkaitan dengan kanser dan tumor, kami sarankan kepada anda cuba ikhtiar dengan Bibik Shakley ini kerana tinggi antioksidan dan ada elderberry untuk bantu sel anda sihat semula dan elak sel-sel kanser tersebut dan sel tumor tersebut merebak ke seluruh badan. Ambil langkah yang awal untuk elak merebaknya atau kesan-kesan yang negatif selepas rawatan yang telah anda ambil. Ingat, kita boleh cegah dan kita boleh ambil langkah awal dengan Bivik Shakley, insyaAllah. Saya dapatkan suplemen antioksidan ini daripada saya. Pertamanya ialah saya sendiri yang mengalami sakit kanser ini dan telah merasai perubahan dan perbezaan selepas mengamalkan suplemen ini. Yang keduanya, saya akan guide cara makan produk ini dan yang seterusnya saya akan guide anda tentang makanan-makanan yang perlu kita elakkan bila kita ada kanser. Saya juga mempunyai ready stock dan boleh COD dan post ke seluruh Malaysia. Hubungi saya di 019-223-5052.